بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Selamat datang ke Junjungan Vlog. Ini adalah pasang malam Taman Selasih. Pasang malam hari Selasa. Taman Selasih ada dua kali pasang malam setiap minggu. Malam Selasa dan hari Jumaat. Jadi malam Selasa ni agak kurang sikit kemudahan dia malam Jumaat. Sikit ramai. Jadi malam ni kelihatan tugas-tugas daerah juga ada. Mungkin mereka menjalankan Ganang kosong, tiga ganang kosong. Bobo belum, ada dua kilo, satu dua kilo. Lah, 1003. Nampak macam kolektif data. Data dah semua. Satu, dua kilo, 10 hak, satu dua kilo, 10 hak, jauh tiga ekor. Halo, dua pinya bayar 25. Berotan bang, berotan. 115, dua pinya bayar 25 lah. Berotan. Boleh jemput, dua pinya baru. Tanggiri. Siang tadi mungkin ada hujan, jadi kita dapat kawasan-kawasan yang masih basah dan tergenang air. Dan sekarang pun hujan masih banyak, sebenarnya ada titisan hujan di kemah di kawasan pasar malam ini. Ada biji ke? 2 kilo, 15 Ya. Kaki ayam. Thank you.
Kamera. Thank you.
Senyum, senyum, senyum.反正这一家没往几个庄里上。YouTube ni jujur dengan blog. Ini kerja, ini rebus. Thank you.
Thank you.
Diorang pecah semua ni. Yang ni? Ya, ada orang. RM60. Ini tawar asin. Ha? Tawar. Ada satu jenis lagi. Wangi. Lagi sekilo berapa lah? 40 kan?
Kalau potan lah. Kilo. Nami apa lah. Kalau. Mana dia tu? Hello. Dari kau hello. Yeah. Sio. Mana pada pro time lah. Tu. Ni. Oh. Ingat apa? 15. 15. 2 meter 5. Campur. Balon. Ambil mana? Ha? Balon tu nak takik lagi pun boleh. Ha ni, 5. Ha ambil ni. Takik kecil. Ambil 2 kot. 2 meter 5, 25 ni. Ambil 2? 2 di sini 5 ringgit. 1 cukup. 1 cukup boleh. Tengok balik tengok YouTube. YouTube. Isuk orang. Yang mana? Hmm? Oh, 25. Ya. Kau 2 pinggan 25 ringgit. 2 25 ringgit. 1 15 2 bayar 25 ringgit. Tak potong. Oh, ya, apa? Benda apa? Kau, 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 k